Tak payah bunyi pun. Okay. Hari ni kita akan belajar superposition AC. Okay. Soalan ni minta find I naught using superposition theorem Okay, first sekali kita tengok ada dua source, satu dua. So I naught dia akan jadi naught sama dengan I naught prime tambah I naught double prime. Okay, untuk I naught prime kita akan switch off source ni. So switch off. Mati bodoh. Alright. So circuit dia akan jadi macam ni Mau tarik dari sini saya. Buat dulu tarik ni. Tarik ni. Kita sampai sini. Kira kita dengar. buat minggir lagi lah. Oh, mati. Dan bodoh. Lama je. Sekejap Alright, macam ni. Dah jadi open circuit. Okay. Lepas tu ni kan parallel. Kita akan cantumkan dia di Z. So Z sama dengan negatif J 8 tambah J 10 negatif J 2, maaf. 2 dengan negatif 2J tambah 8 tambah J 10. So tengah waiter. Okay, dapat 0.25 tolak J 2.25. Okay, ni untuk Z. Z di sini. So dapatkan I macam biasa saja. So I not prime ya. Ni kita ambil dia punya voltage source J20 lagi dengan R equivalent 2 tambah Z. Z yang tadi ya. So J20. So hasil tambah dia 4.25 tolak J 4.25. So kita kira kalkulator macam biasa. Okay, kita dapat I naught sama dengan 2.353 tambah J 2.353. Okay, ni untuk I naught prime. Untuk I naught 2 prime pula kita akan switch off yang ni. Alright, so circuit dia macam ni. Alhamdulillah. Switch off. Dia 20 volt. Okay, macam ni. Macam ni. Susah. Maaf lukisan bodoh sikit. Macam ni. Okay. Macam ni. Ni resistor, kapasitor. Alright. Oh, maaf. Di sini dia akan jadi short circuit. Bodoh aku apa ni? Semula. Okay. Dia macam ni. Okay, macam ni. Maaf ya. Alright. Saya kurang fokus tadi. Alright, di sini ada resistor. Okay, sebabkan dia switch off, so sini jadi short circuit. Alright. Ni masih ada lagi untuk source ni. Ini J20. Alright. J2. Sini I naught dia. Okay, ni 8 ohm J10 ohm. Alright. Okay, untuk macam ni kita boleh buat mesh analysis. So ni I1 dia.
I2, Di rumah aku kan. I3. Nampak? Okey. Okay, untuk I1. Okey. Sebentar ya. Loop I1. Okey. Loop I1 ni. So, kita dapat apa? I1 tambah dengan J10. I1 tolak I3 tambah J2 ohm. I1 tolak I2 sama kosong. So, tu macam biasa kita akan dapat tambah J8 I1 tolak J10 I3 tambah J2 I2 sama kosong. Ini persoalan pertama yang kita dapat sebab kita buat loop, sebab kita buat mesh analysis di loop 1. Okay, untuk loop 2 pula. Alright, loop 2 kita akan dapat 4 I2 tambah negatif J2 I2 tolak I1 tambah negatif J2 I2 tolak I3 sama kosong. Lepas kita buat tu cuaca matematik, kita akan dapat 4 tolak J4 I2 tambah J2 I1 tambah J2 I3 sama kosong. Okey, untuk loop ketiga kita tak perlu buat mesh analysis sebab kita dah ada dia punya current, nampak? Ni loop 3, current 5 ampere. So I3 5 ampere. Right. Boleh tak boleh? Boleh. Okey. So kita just masukkan calculator. So kita akan dapat cepat. Satu baru. Okey, selepas kita buat dalam calculator. So I not prime ni sama dengan negatif I2. Kenapa? Sebab I not di sini. I2 yang kita buat pun kat sini. Tapi I not dia kat atas, I2 ke bawah. So maksudnya I not prime sama dengan negatif I2. Kita buat calculator tadi, negatif I2 ni sama dengan negatif 2.647 tambah J1.176. Okey. So last sekali I not sama dengan I not prime tambah I not double prime yang kita buat tadi. So kita akan dapat negatif 5 tambah J 3.529 ataupun 6.12 144.78 degree ampere. Alright, itu sahaja dari saya. Sekian, terima kasih. Woo! Okay, so hi. Today I'm going to explain on how to solve SC circuit using superposition. Okay, so this is our circuit diagram. So the question asks us to find the value of V naught. So if we use superposition, what we do is we only turn on one source and turn off the other. So first, let's say we only turn on the DC source, which is the 5 volt here. So when we do that, this current source will become an open circuit and this will become a short circuit. And since it is a DC source, so the capacitor will also become an open circuit and the inductor will become a short circuit. So our end circuit will look like this. So to find the voltage here,
we can use the voltage division, which is the value of this one, over the total value of the resistors, and you time by the total voltage. So here we get -1 volt. Okay, so next is that we are only going to turn on the AC voltage source supply, which is this one. So our end circuit will look like this. So what happens here is that I find the impedance for this capacitor, and since we can see that this and this are parallel to each other, so we can find the equivalent impedance, which is this, okay. And since this one is in time domain, I switch it to phasor domain, which will equal to this. So to find the voltage here, we also use voltage division, which is the same concept. So this one over the total impedance times by the total voltage. So this is our second voltage. Okay, next. So the last one is by turning on only the AC current source, and the circuit will end up like this. Okay, so here, since this one is in sine, we want to switch it to cos, and according to this, we will get this in phasor form. And here, to solve this, we need to know the current that passed through here, because to find the voltage here, we can use V is equal to IR. Okay, so to find the current that passed through here, we can simplify this circuit into this, and as you can see, we can apply current division here. So by applying the current division, we will know the current that flows through here, which is this one, and since this and this are in series, the current that pass through both of them are the same. So we can use that current, which is I1, to find our voltage here. So this will be our end voltage. To find the total voltage, we plus all the voltages that we find, and we will end up with this. Okay. Ini kita akan jawab satu soalan daripada AC circuit yang menggunakan Superposition Theorem. So law untuk superposition, kita kena tutup, buka salah satu independent source pada satu masa dan yang lain kena tutup. So untuk current source, kita kena open circuit. So untuk voltage source, kita kena short circuit. So mula-mula kita open untuk voltage current source ini. So yang ni kita kena on kan dia. So ini dia. Okay, mula-mula cara dia kita kena buat mesh. So kita buat loop. So sini loop 1, loop 2 dan loop 3. So untuk loop 1, kita bagi soalan sikit. Okay, tak nampak. Okay, so loop 1 kita ada 5 I1 sini, kita gabung dapat yang ni. So yang ni kita ambil negatif. Bila kita tengok arah current, so dia negatif. So situ kita dapat untuk question pertama, untuk loop 1. So untuk loop kedua, kita buat mesh. So kita see, kita dapat yang ni. Okay, dapat tu 2. Tapi untuk loop 3, kita buat mesh tak boleh sebab current tak lalu. So dia current dia I3 dia kosong. So sebab itu kita buat guna matrik. Kita susun ini untuk I1, I2, lepas tu ni untuk jawapan dia. So kita dapat yang ni, tu kita dapat kosong. So kita letak macam ni.
So dan kita cari determinant untuk yang first. So kita letakkan AA sini. So AA kita buat determinant. So yang ni akan darab yang ni, tolak yang ni, darab yang ni. So kita dapat yang ni. So untuk determinant kedua, yang pertama kita ganti kita ganti yang ni. Kita ganti yang ni dekat yang first. So kita dapat yang ni. Lepas tu kita dapat, sebab kita darab silang, yang ni darab yang ni. So 100 darab yang ni. So yang ni darab yang ni. So kita dapat yang ni. Kita kira dapat jawapan ni. 800 tolak 100J. Okay, untuk yang kedua kita cari semua. Untuk cari senang. So cara kedua kita ganti yang ni, letak kat sini. So kita tutup yang ni, kita baca yang ni. So yang ni darab yang ni, yang ni darab yang ni. So dapat jawapan. Ni jawapan dia, 300 tambah 400J. So untuk cari I1 dan I2, kita kena so untuk cari I1, A1 bahagi dengan AA. Ni dapat yang ni, 10.67 tolak 133J. So untuk I2 kita cari yang ni, A1. Oh silap Okey, A1. A2 sorry, 75 tambah 0J. So kita letak sini, masuk calculator je, senang je. Untuk cari calculator, where's calculator? Tak bawa. Okay, sorry. Okay, calculator cari mode ikut complex. So masukkan number tambah dengan I. So dapat yang ni. Okay, untuk kita onkan voltage source, offkan kita openkan kita open current. So untuk next kita onkan current source, lepas tu kita shortkan yang voltage source. Tak nampak, sorry. So kita buat mesh lagi. Mesh lebih senang bagi kita nak cari current So I1, I2 ni I3. So kita buat mesh, kita pusing 5I1 tambah kurungan 1, sebab ni kita pusing dekat sini. So I1 tolak I2 ni kita tambah sama dengan kosong. So dapat I1 loop 1, pusing dekat loop 1. So untuk next kita buat loop ni. So kita pusing daripada sini. So dapat sini I1, I2 tolak I2, I1 kurungan tambah yang ni, tambah yang ni. So kita dapat equation kedua. Sorry kalau tak nampak. Equation kedua. So kita buat untuk ni I3 kita tak payah cari sebab kita dah ada current, tapi dia berbeza. So kita dapat I3 sama dengan negatif. Kita buat kurungan, takut salah. Okey, dapat yang tu. So kita boleh masukkan dalam equation kedua kita, sebab kita ada I3. So kita dapat yang ni. Kita buat matrik. Ni untuk I1, ni untuk I2, ni untuk jawapan dia yang belakang. So dapat yang ni. Okey, cara sama untuk dapatkan, kita cari determinant dulu. Untuk A kita buat yang ni, darab silang. So ni darab yang ni, ni darab yang ni. So kita dapat yang ni. Ni jawapan dia. Okey. So untuk I1 kita ambil yang belakang dia ni, kita ganti dekat kat sini. So kita boleh tutup yang ni. Yang kita tutup yang ni lah. Tutup yang ni lah. Tutup yang ni. So kita boleh darab. Ni darab yang ni, ni darab yang ni. Tapi tolak. Ni tolak. Saya mesti ingat ada tolak. Takut silap, kita tolak, kita tak kurungan. Semua kita kurungan. Nak bagi nampak. So kita dapat ni. Untuk I2 kita buat sama lah, tapi kita ganti yang ni kat sini.
So kita tutup yang ni, kita boleh darab silang. Ini darab yang ni. So kita dapat yang ini. Okay. So untuk I1 kita bagi A1 bagi A. Ni untuk I2 kita bagi A1 A2 bagi A. So kita dapat yang ni negatif 0.399 tolak 33. So 33 point, silap, minta maaf, 3.309J. So untuk ni negatif 3.285 tolak 4976J. Okay, sorry. So kita nak cari apa? Kita nak cari, kita tengok pada soalan dia balik. Find the current through the capacitor of dekat ni. So kita nak cari sini. So kita kena cari I2. Jadi kita nak cari I2. So kita tambah daripada dua-dua method. So kita dapat IC tambah I2 masa voltage open, ni masa current open. So kita tambah yang ni, kita tambah yang ni tambah dengan yang ini. So kita dapat yang ini ni. Kita dapat yang ni. So ni jawapan dia. Terima kasih. Have fun.